Okay, hai, Assalamualaikum semua. Semalam lewat tidur, tak boleh nak tidur juga. Afia batuk, Afwa pula bangun, segalanya lah. Tapi pagi-pagi dah kena bangun pasal kita ada syuting. Tapi saya datang ke rumah Kak Rozi. Masya Allah Kak Z. Makanan jangan cakap lah, akan sentiasa ada. Ada nasi lemak, ada spaghetti favourite saya, spaghetti cili padi. Allahu Akbar, Mak Rozi. Alhamdulillah. Ini. Alright, doakan semua jalan lancar. Afia pun syuting sekali. Hopefully dia okay. Alright.